Sabah Electricity Sdn Bhd SESB perlu tegas dalam menangani kegiatan mencuri bekalan elektrik di kawasan perumahan setinggan. Pembantu Menteri Pembangunan Sumber dan Kemajuan Teknologi Maklumat Sabah, Dato' Hamisah Samad berkata, penyambungan elektrik secara haram sering menjadi punca kebakaran besar di Sabah. Terbaru, kebakaran di Kampung Air Sabtu lepas membabitkan 261 rumah di Kampung Hidayat Batu 4, Jalan Apas Tawau. Beliau kesal dengan sikap tidak bertanggungjawab sesetengah penduduk kampung yang mencuri bekalan elektrik sehingga menimbulkan kesusahan kepada pengguna elektrik berdaftar yang lain.